kerja tu kena odak dah. Nak minta di kerja odak dah. Sampai-sampai tu tempat pandang esok. Boleh. Pagi esok boleh. Boleh. Raca mana raca? Raca nasi luar dia tu. Di Harapang. Piti-piti kan? Gini, halo piti kira esok ha? Terus tak juga kalau ambil piti lalu pun di ajak ambil piti kena raya lakak tu. Dia kena kerja malik sikit-sikit raya lakak ni. Kalau piti hari-hari. Beri heli, esok bukan setengah, lu tunggu bagu. Dari kita jumpa esok dulu. Bagi. Oh, manis lah. Kan? Oh, betul. Betul. Sedap tak apa. Kita ajar pula. Dah, Li. Bagi kita pergi makan cuan, Li. Hai, Li tak nak pergi. Minta maaf, Li. Siang malam ni. Li ada meeting malam ni dengan Ramli. Projek besar. Projek mana ni? Projek mega. Oh, dah beres. Li tak boleh, ya? Makan cuan, kita pergi mula-mula pula. Ah, beres. Nanti jumpa lain kali kita pergi. Ah, beres. Oh, malam ni mustahak dah juga, dek. Ah, dah tak apa. Aduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Projek ni tolong cair rezeki. Kali ni. Apa tu? Awal ni. Tak boleh ke Malaysia. No. Itu boleh. Tak apa lah kalau lagi tu lah. Malam ni kita nak buat projek. Kena buat tu yang haram ni. Projek ni. Projek ni. Okey baik ni projek ni. Kena buat payah ni projek kan. Oh, beres ada gitu tak. Saya tak dapat payah tu. Ramli, cek langit tu. Okay. Bisa lihat Ramli? Oh, betul-betul.
Assalamualaikum. Weh. Weh. Waalaikumsalam. Haa, kan ni? Kau boleh bawa anak kambing ni, weh. Kawan nak jual ni. Oh. Eh, anak kambing? Oh, weh. Mari, weh. Kawan nak jual murah ni, weh. Hmm. Apa nak kita ni? Tengok bagai tu, eh. Mana? Okay. Dah senyak ni, Li. Rasa dia muka jauh, nama, dia tidur. Dah berapa ia ni, Li? Mana, Li? Ajar harga tu. Hai. Ke atas tengah. Warna, weh. Lawa. Hai. Aku tengok. Kalau bunyi air sorga, kau berani bayar seratus setengah. Kalau senyak lagu ni, 50 mahadah. Dah 50 lah, weh. Dari, weh? Balik juga. Haa, baik. Kalau bagi-bagi, kak. Nak ngurus macam. Kalau bagi dia, 40 hari kita bayar lagi.